Masuk bahagian kamera. Angkut. Pilih kamera. Pilih kamera satu. Okay. Tekan more setting. Okay. Turn on ni je. Oh, turn on je. Okay. Ah, then I'll see. Okay. Oh, kalau kamera 2, 3, 4 buat macam tu lah. Ha, ya. Yeah. 2, 3, 4 semua sama. Ah. Semua awak just turn on macam ni je. Then yang lain tak payah tukar? Apply. Local tadi? Yang lain tak payah. Oh, yang lain tak payah. Dah siap, tekan apply lah. Ha, tekan apply ni. Okay. Itu je.